Sekretariat sendiri akan menghantar perutusan, menghantar surat, komunikasi secara hmm. menggunakan uh, saluran diplomatik untuk memberitahu Myanmar penderian negara-negara OIC. Tapi saya fikir penting sekali Myanmar uh, lihat ini bukan sebagai satu uh, permusuhan hmm. tapi untuk cara bagi hmm. menyelesaikan konflik yang kita anggap agak dahsyat dan konflik yang menjadi tragedi kepada masyarakat termasuk kita tak mau tengok apa yang telah berlaku dari segi jenayah kemanusiaan dan genosid yang berlaku di Kemboja hmm. dalam rantau kita sendiri. Kita hendak perkara ini tidak diulangi. Kita tidak mau melihat Bosnia, Srebrenica, kita hmm. tak mau lihat Rwanda di dalam kawasan kita atau di dalam kawasan kawasan lain kawasan kita lebih penting. Kita mahu bersama-sama bila kita melahirkan kita cakap berkenaan komuniti kan. Ya? Komuniti yeah. ASEAN. Apakah maksud komuniti? Bermakna yeah. kita membawa seluruh warga negara-negara ASEAN dalam satu masyarakat yang mempunyai toleransi, mempunyai uh, kefahaman di antara satu sama lain. ASEAN ni is a microcosm oh. of multiculturalism. Jadi jangan kita uh, kita apa tu pandang Ringan atau rendah kepada kedudukan uh, ASEAN sebagai rantau yang penting untuk mencapai keharmonian sama ada dari kaum, agama ataupun budaya. Tapi dari segi uh, dalam konteks OIC itu tadi, kita melihat uh, Myanmar bukanlah negara anggota OIC. Jadi jika mereka uh, bertindak uh, untuk menidakkan segala uh, cadangan atau pandangan, adakah kita bersedia untuk itu Tan Sri? Kita bersedia pasal kita nak dia tak nak. Dia tidak menolak. Dia tidak menutup mata dan telinga dia kepada suara. Wasi adalah sebahagian daripada masyarakat antarabangsa yang penting. Dan kita ada peranan yang akan kita mainkan di peringkat bangsa-bangsa bersatu, dan juga peranan yang akan kita terus mainkan juga di apa itu selanjutnya hak asasi di uh, Geneva. Jadi ini semua akan kita teruskan sebagai satu usaha yang berterusan sehingga kita dapat mencapai penyelesaian yang utama. Kita akan berehat sekali lagi Tan Sri. Selepas ini kita akan melihat juga peranan yang dimainkan oleh negara-negara kuasa besar ataupun entiti-entiti antarabangsa dan juga melihat limpahan pelarian daripada Myanmar ke negara-negara jiran. Teruskan bersama Soal Jawab selepas ini. Anda masih bersama soal jawab malam ini kita membincangkan mengenai isu Rohingya bersama dengan Tan Sri Syed Hamid Alba. Uh, saya ingin ajukan soalan ini kepada Tan Sri sebelum kita berbicara lebih lanjut lagi. Sebenarnya siapa kumpulan minoriti Muslim uh, di Myanmar ni yang perlu kita ketahui, Tan Sri? Okay, terima kasih banyak uh, di atas soalan itu. Saya fikir penting banyak orang kita pun apa tu confuse hmm. atau keliru, hmm. tak tahu. Yang sebenarnya, apa yang dianggap, biar saya terangkan dulu. Yang dia punya presiden pertama dia, hmm. eh saya mengatakan bahawa kalau orang Rohingya ni bukan natif, tidak ada satu pun kaum yang natif. Peribumi di sana. Lepas tu, UNU, dia punya Perdana Menteri sebelum ni, kan? Niwin. Dia mengatakan bahawa orang Rohingya adalah natif. Lepas tu kita tengok pula apa yang dika, dikatakan oleh apa bapa Unsan Suchi Unsan hmm. bahawa orang Rohingya juga adalah natif. ini makna orang asli di situ. Dan kita tengok berkenaan dia punya ni pecahan kaum eh. Orang Arakan Muslim, dulu ni panggil Arakan kan? sebelum hmm. Rakin. Orang Rohingya adalah orang asli sana semenjak berkurun-kurun lamanya bukan orang yang mendatang you know? dan lagi satu kumpulan yang juga orang asli di sana ni anggap netis adalah kumpulan yang dipanggil Pashu Pashu ni adalah orang Melayu Muslim pasal dia ada juga orang Melayu Muslim tu dia juga ada di sana bukan baru, bukan datang ke sana tapi dah memang time immemorial dia dah memang ada di sana lagi satu kumpulan apa yang dipanggil Patai Patai ni adalah keturunan orang Islam daripada keturunan ni keturunan Parsi. Dia datang di situ pada 11 kurun ke-11. Lepas tu ada lagi satu grup pula Pantai. Pantai ni pun orang kumpulan orang Islam daripada keturunan Cina. Mereka datang ke situ pada tahun 13 abad ke-13. Lepas tu ada kumpulan Kaman. Kaman ni adalah hasil daripada perkahwinan orang Rakhine ataupun orang arakan dengan orang-orang daripada mogol okay. daripada india orang muslim daripada india masa zaman tu itu daripada kurun ke-17 dan orang-orang dia -orang mengikut Dr. Buchanan hmm. seorang uh, doktor british yang membuat pengembaraan ke sana ada pun perkataan Rohingya... yang disebut di sana dah memang ada orang islam kat sana hmm. lagi satu kumpulan yang ada daripada itu is medu medu ni adalah daripada kurun uh, ke-18 dia daripada kurun ke-18 dah ada memang sana jadi bermakna ini dia anggap memang dah kumpulan duduk kat situ dan memang orang kat situ yang orang yang datang menjadi pendatang kepada ke uh, raka ini atau arakan adalah orang-orang menggali -orang menggali ni orang Bangladesh lepas tu orang yang dipanggil Cholia begitu orang kaka. Kaka ni masa British masuk dalam permulaan kaum uh, tahun 1823 18, 25 macam tu, dia buat masuk orang India Hindu dan Muslim untuk bekerja eh, dan juga menjadi pegawai, pegawai kerajaan. Lepas tu ada juga Nashpuri, Nashafuri. Ini bukan natif. Dia dia menjadi orang situ Lagi orang Patan dan orang Surati. Jadi ini bermakna dan kaum Muslim pula di Myanmar ni ada 10 Milion macam tu Daripada penduduk 60 milion Dia besar kumpulan Dia menyumbangkan kepada ekonomi Myanmar Dia menyumbangkan kepada pembangunan Myanmar Dan dia tidak pernah menganggap diri mereka berasingan Jadi pada saya untuk buka sejarah Kata bukan hmm. sejarah Kita tak tahu Myanmar Un Unsan suci impossible Dia kata dia, dia kata kita tak masuk akal dan mustahil Bila dia kata Saya tak pernah mendengar perkataan Uh, mm. kalau dia, dia daripada Oxford University Oxford mm. University pun ada perkataan Rohingya semua orang tahu ada perkataan Rohingya eh? soalnya dia cuba debatkan sama ada mereka orang asli situ atau bukan itu pun tak penting Malaysia ni mm. adalah negara yang berasaskan orang datang daripada berbagai-bagai bunuh mm. dan menjadi rakyat Malaysia dan orang tempatan Malaysia jadi saya saya fikir dia punya hujah ni tak kukuh hujah mm. emosional yang kita takut lah adalah berasaskan kebencian tidak suka. ini tak, tak baik untuk masa depan negara mereka sebagai sebuah negara demokrasi. Uh, baik Tan Sri telah dilantik sebagai wakil khas uh, OIC bagi Myanmar ini selama hampir tiga tahun. Uh, jadi dalam jangka masa itu, apakah yang telah diusahakan uh, oleh OIC itu sendiri uh, di bawah uh, Tan Sri? Hmm, bila saya dilantik, saya saya pun uh, Bikin tak lagi saya buat kerja ni Kerja ni bukan kerja senang hmm. Dan saya dah cukup Jadi menteri luar 10 tahun Jadi menteri luar cukup lah Ini kerja-kerja uh, dalam bidang luar negara Tapi mereka minta Kerana kita daripada Malaysia Daripada ASEAN Mungkin kita akan ada pendekatan Jadi, saya, jadi kita buat pendekatan Untuk OIC lah. Satu quiet diplomasi Diplomasi saya senap jadi saya pergi jumpa dia punya ni. Tak ada publicity apa-apa. Saya jumpa menteri dia, menteri agama dia, saya jumpa menteri luar, saya jumpa menteri omigrasi, saya jumpa dia punya tiap-tiap pemimpin NGO. Dan penerimaannya macam mana? Bagus. Pasal mereka menerima saya sebagai sebagai bekas menteri luar hmm. dan seorang daripada Malaysia. Jadi bermakna dia adalah satu penerimaan yang baik. Saya kita bincang secara terbuka, perkara perkara, saya bawakan saya punya kebimbangan, apa saya mm -hmm. peranan saya, mereka menerima. Lepas tu, tu tu satu pendekatan. Lagi satu pendekatan apa yang kita panggil dalam uh, dunia diplomasi, lagi uh, ini pun juga dalam senyap ya. Eh. Mm -hmm. kita buat uh, pendekatan yang berasaskan uh, aktiviti track yang kita panggil track satu. Jadi bermakna track satu punya aktiviti yang OIC saya buat ialah untuk berhubung dengan kerajaan dia berhubung dengan pemimpin dia dan saya lakukan dan saya dah pergi dua tiga kali ke situ dan bawa bantuan kemanusiaan juga lagi satu track satu perpuluhan lima ya. one and a half track kita buat iaitu bermakna kita adakan perbincangan dialog di antara wakil kerajaan wakil NGO yang berbagai-bagai untuk kita bincangkan cara mencari penyelesaian lagi satu second track ah ha, itu saya buat kita buat uh, workshop dengan uh, campur orang budhis ada orang Kristian ada daripada Thailand ada orang budhis daripada Sri Lanka ada orang budhis kita adakan dialog untuk melahirkan kefahaman kita adakan juga dialog di uh, di Bangkok. Lepas tu saya adakan workshop untuk menyatu padukan. Uh, itu ke ke tugas kita. Lepas tu saya bawa tiap-tiap uh, bulan puasa ke apa. Hmm. Kita bawa makanan, kita bawa uh, apa tu untuk Diagihkan kepada pelarian-pelarian yang ada di kemah-kemah tahanan Kadang-kadang mereka amat menyedihkan Tapi kita juga bila kita bawa Kita bagi juga kepada orang Buddhis hmm. Jadi uh, bermakna kita cuba adil saksama dalam hal ni. Oh I see Pasal kita, saya sendiri tak nak publicity hmm. Saya tak nak perkara ini nanti kan bila diheboh-hebohkan Menyulitkan kerja-kerja kita Jadi yes. orang kata biar diplomasi ni. Uh, cara senyap pun boleh berkesan kalau nak berunding, nak bercakap, kadang, -kadang orang tak suka diheboh-hebohkan, kita buat macam tu. Ha, itu tugas saya dalam dalam inilah sentiasa berjumpa dengan pegawai-pegawai dia kat New York pun saya pergi lepas tu melaporkan balik kepada mesyuarat mesyuarat di New York di negara-negara uh, OIC lain yang ada mesyuarat tahunan dia Lepas saya juga hadir dan membuat laporan kepada kontak grup OIC ke atas Rohingya ni. Dan saya jumpa juga diarahkan oleh OIC untuk kita berjumpa dengan pelarian-pelarian Uh, apa itu uh, rohangia yang ada dalam negara ini kita buat majlis kita bagi saya bagi buku kita tolong bantuan sekolah-sekolah dia hmm. itu semua uh, kita buat dah hasil daripada kutipan yang kita buat kat Malaysia kan hmm. jadi dengan dengan itu kita harap secara akan lagi keyakinan. nampak dari ha? hmm, rasa nampak semuanya baik ya penerimaannya baik nak kan sendiri pendekatannya adalah mesra dia tak tak ada langsung tunjukkan kesombongan kita atau nak tunjukkan dan negara-negara OIC macam Turki, Indonesia, Malaysia dan uh, Qatar dia melabur di sana dan bawa bantuan makanan hmm. juga bagi bantuan kepada persekolahan. Kita hmm. macam kita punya pertubuhan macam Mercy dia buka klinik hmm. OIC pun janji nak bagi dia klinik sekolah. Dia kata, jangan bagi jadi untuk orang Islam. Kita kata, tak apa. Nak buat klinik, kita boleh buat klinik untuk orang Islam dan juga orang Buddhis. Hmm. Tak ada diskriminasi. Begitu juga sekolah. Dia nak sekolah pasal kita tahu keperluan mereka di rakan macam tu. Kita boleh ni. Dia kata, oh dia bersetuju. Hmm. Tapi dia kata, biar dia yang kenal pasti. Hmm. Sampai sekarang kita tunggu dia untuk kenal pasti. Saya tiap-tiap kali saya pergi dah atau berhubung menulis surat dengan dia. Kata, apa jadi ni? Apa, tak ada kan, jawapan yang khusus, yang utama untuk kita bergerak. Hmm. Jadi, kita punya tujuan ialah supaya kita mencapai sesuatu rumusan yang baik. Hmm. Dan dialog adalah cara terbaik. Lagi satu, kita adakan third track. Third track aktiviti ini melibatkan peringkat akar hmm. Hmm. Ha, Jadi, ini pun kita lakukan. Hmm. Jadi, tak ada satu yang kita... Kalau orang nak katakan macam Malaysia alih-alih melenting hmm. ke, meletup ke apa, hmm. tak ada. Saya hmm. okay, sama ada eh uh, bila saya pergi walaupun saya wakil khas daripada Malaysia orang tengok saya sebagai Malaysia hmm. eh saya, saya, jadi saya pergi tu untunglah saya daripada Malaysia kan dengan keadaan macam tu orang dapat penerimaan dapat kita berbincang saya nak bercakap tentang pelarian tansria ya. uh, hmm. kita lihat Malaysia antara negara yang menerima paling banyak pelarian uh, daripada Myanmar Uh, menurut data PBB, lebih 90% daripada 150,700 pelarian yang berdaftar di Malaysia adalah dari Myanmar. Ini termasuk mereka uh, yang uh, warga Rohingya. Jadi, uh, apakah Tan Sri fikir jumlah ini cukup besar sehingga boleh memberi impak sosioekonomi? Juga saya nak tanya, uh, saya nak rangkumkan sekali, baru-baru ini Bangladesh meminta Myanmar mengambil balik 65,000 pelariannya. Tapi, uh, kita tak lihat sebarang reaksi dan di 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 Myanmar ni dia ada style dia sebab tu kita kena faham dia punya budaya. Kalau dia tak nak buat apa-apa dia senyap. Dan dia tak menjawab. Bila dia senyap dia tak menjawab kita nak bercakap macam mana? Hmm. Jadi yang sebenarnya yang 700,000 punya figure tu di seluruh dunia. Hmm. Dia ada di Bangladesh, ada berapa ratus ribu. Di Arab Saudi ada berapa ratus ribu. Di India ada, di Pakistan ada. Dan di Malaysia hmm. ada. Malaysia dalam seratus ribu lebih. Hmm. Dan kita mungkin dalam lima puluh peratus atau enam puluh peratus daripada Ruanggah. Hmm. Lainnya pelarian-pelarian daripada suku-suku minoriti yang lain. Yang membuat keputusan untuk lari ke Malaysia. Right. Dan dikeluarkan kad pengenalan UNHCR. Uh, UNHCR. Hmm. Jadi dia menunjukkan memang ada masalah dia memang ni penafian ni tak bagus. Dia sindrom menafikan tidak akan menyelesaikan masalah. Kita minta, mari eh, kita bincang sama-sama. Boleh tak kita kalau dia nak diperlukan kewangan, perlu uh, pelaburan, kita sama-sama boleh galakkan. Lagipun negara-negara ASEAN pun banyak melabur kat, dekat situ. Jadi kita Ni kita mengajak negara-negara ASEAN hmm. lain kan. Tapi kem hmm. Malaysia ni memang dia jadi uh, very proactive. Bila kita minta adakan mesyuarat tergempak ASEAN, hmm. dia tak terima. Kita tak melenting juga. Tapi kerana Malaysia punya desakan, akhirnya dia sendiri buat retreat untuk menjelaskan. Tapi dia kena menjelaskan dengan uh, dengan kebenaranlah. Jangan penafian this denial syndrome ni tak akan dapat membantu Myanmar untuk menyelesaikan masalah ni it's become national, international issue bukan isu hmm. ni Apakah Tan Sri berpandangan bahawa negara OIC patut menerima pelarian daripada Myanmar ini? Dia macam ni, ada orang tadi saya jumpa apa tu seorang pun interview daripada salah satu uh, saluran uh, TV Arab, uh, eh. Dia kata orangnya tak ramai dia kata 9 lebih pasal apa Indonesia tak boleh ambil Malaysia tak boleh ambil ambil semua orang-orang ni. Gambia menawarkan untuk menerima semua orang-orang ni. Tapi soalnya adakah betul bila dijadikan penghapusan kaum sebagai dasar yang boleh diterima. Semua so, mana-mana negara tak suka mana-mana kaum dia hapuskan kaum tu orang tu lari. Tak payah duduk kan. Dia bebas, dia rampas tanahnya. Hmm. Dia ambil pasal ada orang mengatakan bahawa tujuan ni semua sebenarnya tujuan ekonomi. Nak ambil tanah-tanah orang Jadi kita tak fikir itu penyelesaian yang sebenarnya. Dia ambil rampas tanah orang adalah tidak betul. Hmm. Dan sebab itu bukan kita tak nak. Kita tak nak eh, sesuatu yang dah yang menghalalkan perkara yang tidak sah dan haram dari segi undang-undang antarabangsa. Uh, Malaysia pula bukan uh, negara anggota PBB yang menandatangani konvensyen uh, uh, PBB terhadap uh, mengenai pelarian. Jadi apa yang kita boleh buat untuk bantu uh, dari segi kelangsungan hidup kumpulan Rohingya ini? Dia sebenarnya Malaysia walaupun kita bukan uh, ahli penandatangan kepada konvensyen atau treaty refugee 1951 tapi kita bersikap terbuka Kebanyakan pelarian Rohingya ni kita bebaskan mereka duduk di merata-rata tempat sewa rumah dan ada apa tu kita buka center-center untuk membantu mereka berikan pelajaran, berikan ini dan supaya mereka kalau ber, buat keputusan misalnya nak pergi ke negara ketiga mereka ada pelajaran asas. Dan begitu juga Malaysia juga bagi scholarship biasiswa untuk 30 orang-orang yang belajar kat UIA. Jadi Malaysia banyak buat walaupun kita bukan ahli convention banyak kita bantu tapi kita kita kena manggil kena publicity sikit lah apa yang kita Baik. buat jadi yang paling terakhir sekali kita tetap kita menerima uh, pelarian boat tu hmm. boat krisis krisis uh, boat di mana Myanmar memaksa pelarian melalui uh, kapal yang paling usang hmm. yang paling teruk dan berapa ramai yang meninggal di Malaysia. di atas inisiatif kemanusiaan dia menerima dan meletakkan orang-orang ini di bawah penjagaan kita. Uh, ringkas sekali Tan Sri soalan terakhir dari segi kesediaan OIC untuk bekerjasama dengan entiti antarabangsa seperti PBB, Kesatuan Eropah untuk mengenal, menangani isu uh, Rohingya ni macam mana Tan Sri? Saya fikir OIC ada mendapat perlembangan yang baik dan kita berjumpa dengan EU, kita berjumpa dengan bangsa-bangsa bersatu, kita adakan mesyuarat khas. Jadi semuanya adalah sesuatu yang mendatangkan hasil yang positif dan kesedaran dan keinsafan kepada masalah Rohingya di Myanmar. Hmm. Jadi okey terima kasih Tan Sri. Terima kasih. Uh, saya ucapkan selamat maju jaya di mesyuarat tergempar Allah. itu nanti. Nanti kabar kabarkan kepada kami apa okay. keputusannya nanti Tan Sri. Terima kasih banyak. Baiklah, soal jawab sudah pun sampai ke penghujungnya. Terima kasih sekali lagi kita ucapkan kehadiran Sri Syed Hamid Alba iaitu wakil khas OIC bagi Myanmar kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Jika anda mempunyai sebarang cadangan ataupun pandangan, emailkan ke soaljawab at tv3.com.my Sehingga berjumpa lagi. Saya Nozi Pak Wancik. Salam hormat dan Assalamualaikum.